Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada lesson ketiga pada hari ini. Hari ini kita akan belajar macam mana untuk membuat material seperti color, texture yang simple dan sebagainya. Okey, di sini saya ada satu box dan saya akan bentukkan box ni supaya dia punya warna akan lebih nampak nanti. So, saya insertkan dia punya atas ni. Saya extrude sikit ke bawah, dan tepi ni pun saya insertkan. And just to demonstrate, saya extrudekan sikit bahagian sini, supaya kita boleh nampak dia punya warna dengan lebih jelas. Okey, sebelum kita tengok macam mana untuk mewarna, saya terangkan dulu tentang viewport dekat atas ni. Dalam Blender, kita ada 3 viewport yang boleh kita gunakan untuk tengok dia punya material ataupun warna. Okey, selalunya bila kita design objek, kita akan berada dalam viewport shading. Okey, viewport shading ni bentuk dia macam ni. And kita ada viewport shading material preview. Yang ini material, yang tadi tu solid. Okay, material preview, yang ini dia akan tunjukkan dia punya material dan warna. Dan last sekali, render preview. Okay, render preview ni dia akan tunjukkan objek tu secara real time lah, dari segi warna dan juga texture. Okay, sebelum tu, untuk render preview ni, kalau kita nak tengok dia punya hasil dia, sekarang ni nampak semua macam sama kan, sebab kita belum ada warna, kita belum ada apa-apa lagi. Okay, tapi untuk tengok dia punya preview, first kali kita klik pada ni, render. Okay, render dalam Blender, dia ada dua yang biasa kita guna, iaitu EV dan juga Cycles. Okay, EV ni dia akan bagi secara default. EV ni dia tak menggunakan graphic card. Lagi satu adalah Cycles. Okay, Cycles ni dia akan depend pada graphic card. Kalau kita ada graphic card, kita set pada GPU compute. Okay, so GPU compute ni dia akan gunakan graphic card untuk preview kita punya render, supaya dia punya masa untuk kita preview tu lagi pantas. Okay, so buat masa sekarang ni kita tengok EV dulu. Okay, jadi untuk mewarnakan objek, very simple. Kita select objek tersebut dan kita pergi dekat bahagian tepi ni, properties, kita cari material. Okay, kita klik pada material and kita akan nampak menu ni. So dia akan bagi material secara default untuk objek tu. Cara untuk letak material ataupun warna, kita tengok dekat bawah ni ada base color. So base color ni kita boleh letakkan warna apa-apa. Okay, letakkan warnanya. Tapi dekat sini kita tak nampak lagi dia punya color. Sebab apa? Kita dalam solid, viewport solid. Viewport solid ni dia tunjukkan objek tu dalam keadaan raw, tak ada color, tak ada texture, nothing, just the plain object. Kalau kita masuk pada material preview, kita dah mula nampak dia punya warna. Tapi dia belum real time secara detail, secara yang sebenar-benarnya. Untuk tengok dia punya material secara real, secara sebenar-benarnya, kita kena klik pada viewport shading rendered. Okay, dekat sini kita boleh nampak dia punya effect lighting dan color dia lebih jelas. Okay, apa beza antara EV dengan Cycle? Okay, kita pergi balik pada render ni. Dekat EV, bentuk dia macam tu. Kalau kita pilih Cycles, dia punya shading akan lagi real. Sekarang ni kita belum nampak. Sebab apa? Sebab kita tak ada lagi dia punya lantai, dia punya dinding untuk kita reflectkan cahaya tu. So untuk simulate lantai, saya pergi pada add mesh plane. Dia akan ada satu lantai di situ, dan plane ini kita boleh besarkan. Kita scale, tekan scale untuk besarkan plane. Okay, sekarang kita nampak ada shadow dan sebagainya. Alright, so objek ni saya naikkan sikit. G, Z, dia akan naik ke atas.
Okay, so objek ni dah berada di atas, and maybe saya rotatekan sikit lah ke arah cahaya. Okay, ini dia punya lighting So kat belakang tu dia punya bayang-bayang. Okay, sekarang kita tengok apa beza antara EV dengan Cycles. So kalau saya pergi pada EV, dia punya rendering bentuk macam ni. Kalau kita pergi pada Cycles, dia lebih detail. Okay, tapi Cycles ni makan masa sikit, terutama kalau kita tak ada graphic card. Kalau kita gunakan CPU, dia akan makan masa. Nampak tu, dia punya noise, dia akan makan masa sikit untuk dia steady. Tapi kalau kita ada graphic card, kita pilih pada GPU compute, dia lagi pantas. Ok, so kita dah ada satu objek. Ok, sekarang saya akan gerakkan objek ni ke situ, and saya akan duplicate objek ni. Ok, so sekarang saya ada dua objek. So saya nak warnakan objek yang kedua ni dengan warna yang lain. Ok, pergi balik pada material tadi. Sekarang ni saya tak boleh simply tukar warna dekat sini, sebab kalau saya tukar, dua-dua warna akan bertukar. Sebab apa? Sebab dia menggunakan properties yang sama. Okay, jadi saya kena putuskan dulu dia punya link untuk warna ni. Okay, saya klik pada objek tu, and pada material ni kita tekan delete. So kita tambah warna yang baru, pergi pada new, and kita barulah boleh pilih warna yang lain. Semudah itu untuk kita mewarnakan objek. Okay, selain daripada warna, objek juga kita boleh letak di punya material. Ok, kalau kita tengok dekat sini, material yang ada ni, selain daripada color, dekat bawah ni ada banyak lagi lah. Ada subsurface, subsurface radius, and all the way down sampai tangent. Tapi tak semua yang kita akan gunakan. Sebagai contoh, kalau saya pilih metallic, bila saya tarik, klik pada mouse and tarik dia punya value, okay, objek tadi akan nampak ada material metallic, macam satu besi. Okay. So itu metallic. Kita boleh control dengan menggunakan kita punya mouse. Klik, jangan lepas, dan gerakkan mouse kita ke kiri dan ke kanan. Sama juga dengan roughness. Roughness ni pun kita akan selalu guna. Kalau kita letak pada kosong, objek ini akan licin. Kalau kita letak pada satu, bermakna objek ni adalah objek yang kasar. Dia punya warna tu matte, bukan warna yang licin lah, bukan surface yang licin. Okay, itu roughness. Kemudian bawah lagi yang biasa kita guna adalah transmission. Okay, transmission ni kalau saya set all the way kepada 1, and warna ni saya cerahkan sikit. Okay, apa yang berlaku sekarang ni, bila saya ubah angle saya, okay, kita boleh nampak objek ni dia dah transparent. Kita boleh nampak warna di sebelah sana. Untuk kontrol dia punya transparent ni, kita boleh usik pada transmission. Kalau 1 dia betul-betul transparent, and kita gabungkan dengan roughness. Roughness ni kalau dia 1, maknanya dia tidak kasar, permukaannya licin. Kita boleh nampak objek yang berada di sebelah sana. Kalau saya ubah dia punya roughness ni, saya naikkan sikit, semakin lama permukaan tu dia dah jadi lebih frosted. Dia tak nampak secara detail, tapi dia still boleh nampak. So kita boleh combinekan roughness dan juga transmission. Okey, apa beza di dalam EV? Sekarang ni benda ni dalam cycles. Dalam cycles kita boleh nampak dia punya efek transmission tu secara real time. Okay, kalau dalam EV lain sikit. Kalau dalam EV susah untuk kita nampak
objek tu secara real. Maknanya kalau objek tu sepatutnya transparent, kita tak nampak dia punya objek yang di belakang sana. Bukan bermakna EV ni tak boleh, boleh. Tapi banyak lagi setting tentang EV yang kita perlu tahu. Itu di lesson akan datang. So for the time being, saya nak tunjukkan apa beza render antara EV dan juga cycles. Of course, cycles kita tak perlu nak setting banyak sangat sebab dia memang real time ray tracing, kita boleh nampak terus. Ok, so jadi itulah dia macam mana untuk kita mewarnakan kita punya objek dan meletakkan material kepada kita punya objek. Ini adalah pengenalan. Banyak lagi setting yang boleh kita tengok selepas ini. Ok, itu saja untuk lesson pada hari ini. Kita akan jumpa pada lesson-lesson yang akan datang. Sekian, terima kasih semua. Assalamualaikum.